Usde, apakah mau? Ini tak epur, pasal joker. Den. Hah? Apa ini? Gimana ni? Ke mana kau sih? Next season? Puan dah tak ada lah guys. Dah GS tak ada IG lah guys. Confirmer. It is showtime. Apa? Iyalah gila. Puan memang buat memang last season tau ni. Masuk balik lah Den. Masuk balik pula. Pensi Den. Dia pensi lah. Dia habis kontrak tahun lepas. Bulan ni. Apa lagi Din? Secret lagi Din. Suruh secret bayar lah. Bocah-bocah semua Din. Suruh secret bayar lah. Tak pun Zain, kau masuk ke sini. Kamu Din? Kau masuk sini. Kau masuk sini. Mana? Aku lama lagi. Kau, oh kerja. Kau dah empat. Mesti dua ya. Apa Rul? 1+1 2 1+1 Dinexer, Dinexer, Dinexer. Kau setingkat dengan apa? Dia saya setingkat dengan Joker, Pasha, Apple. 4 orang. Dia saya maksudnya 4 orang. Bokeh tingkat 6, Arul dengan IP tingkat 13. Aishot ada kan? Aishot, Aishot saya tak pasti Aishot sampai bila. Mungkin dah Aishot betul. Grand final offline ah, grand final offline kat Thailand. Game bantu lah Aishot lain ke? Eh jangan gelak-gelak tu, turun tu. Offline kat Thailand mana ada. Turun rumah Airul. Ah tu tu ikut kau lah, tu rumah ke turun mana ke, janji kat tempat bulat tu. Okey. Bulat kak. Turun laut pun boleh kak. Turun satu bilik ke lah, semua senang tu bilik. Ah turun laut boleh kak, banyak ikan tu. Bulat kecil, bulat besar. Weh, apa lah aku kena touch up balik tu main guna handphone. Kan. iPhone tu. Terasa kecil pula. Kena beli Sony lah. Ah, isu lah tu. Nak beli handphone Sony lah ni. Aku lepas ni nak main gameplay Android lah. Aku kamu nak pergi nampak, mati aku nanti. Ni kena satu. Genesis tu. Genesis. Sorry sedap dia. Serius guys. Dia punya smooth tu kan. Gila smooth. Kalau kau touch. Kau tergusik sikit pakai bulu pun dia touch. Handphone dia smooth. Macam extreme colourful smooth. Lagipun handphone Xperia tu, korang tahu tak harga dia berapa? 8K tu. Wah, aku RM18,000. Oh, Aulia jauh aduh, banget. Aulia, Aulia enggak servis tu. Jauh banget Aulia. Aulia ni malasnya gue Aulia. Ah, malasnya gue. Ah, malasnya gue Aulia. Malasnya gue.